Pak Nil terlanjur sampai ke Dungun ini. Pak Nil nak bertemu dengan rakan Pak Nil, namanya Ridwan. Okay, kita nak dengarlah cerita perjalanan hidup Ridwan. Ridwan memang orang Terengganu ke? Saya orang Terengganu. Dekat mana Terengganu? Terengganu, Dungun ya. Bermula daripada umur berapa terlibat? 14. Masa sekolah? Dekatan 2. Biasalah orang kata nak kawan, orang kata nak kenal dunia baru. Muda lah. Biasa ingin mencuba lah. Bagi sekolah, kena dulu. Oh! Bagi sekolah. Janji orang kata nak suka-suka je. Makan ni. Dulu ambil pi kuda pun untuk suka-suka je. Lepas sekali ganja. Ganja. Lepas ganja, pi kuda. Lepas tu kena pi hermifa. Pi dulu sekarang ni tak ada lah. Blue tank. Apa tank? Blue tank. Oh, blue tank. Warna biru, lepas tu nombor 10. Lepas tu MFI, lepas tu last kali heroin. Banyaknya jenis dadah yang awak terlibat. Yang paling mengerikan dadah jenis apa? Heroin. Heroin lah. Orang pun kawan dengan orang besar-besar, orang tua. Okay. Pernah tak sampai mencuri? Pernah. Ngakulah yang kalau dia tanya, orang ambil duit mak? Orang ambil. Tapi nak minta sebelum mula-mula tu, kalau minta memang tak bagi. Jadi duit mak tu habis dekat awak je lah. Dan selain daripada bagi duit untuk beli barang, jamin awak? Jamin. Berapa kali? Yang ke lapang. Jadi keluar masuk, keluar masuk 7 kali sebelum yang terakhir tu, tak ada rasa insaf ke? Ada. Tapi bila keluar tu, duduk dalam penjara, bila keluar tu kita berasa tak apa lah. Jadi nak ambil barang balik. Sebab bila keluar, orang yang normal ni dia biasa tengok tak mau kawan. Yang normal tu nak kawan. Tapi kita ni, yang penagih ni takut. Dia rasa macam okay, orang ni tak mau kawan dengan dia. Oh, awak yang rasa. Sebab tu lah, biarlah kawan member-member lama lah. Biasa mak bagi duit, yang mak kata tak boleh nak bagi dah duit. Saya pun macam mana lah. Lepas tu lah, cari duit. Lepas tu buat modal sikit-sikit. Siapa lah boleh jual jadi besar. Besar? Besar maksudnya macam mana? Macam awak? Yang tokang besar, mari atas barang, orang duduk nampak je, tolak orang. Yang betul-betul awak berubah bila masuk penjara? Masuk penjara tu, keluar penjara kan kena rawatan dekat AEDK. Rawatan dekat AEDK, jadi selama 2 tahun. Lepas tu 1 tahun tu, 2 tahun tu orang jaga lah, jaga. Siapa lah tak, pergi program kat AEDK, dia cuci. Dia macam dia tu lah, dia terang macam mana awak. Dia nak macam mana awak nak handle kawan lama, rindu barang ni. Lepas tu dia ajar. Start itu awak rasa. Lepas tu satu hari orang rasa diri orang ni hamba dadah. Orang rasa nak tidur ingat ke dia, bangun tidur pun ingat ke dia. Tu pun sebab fikir ke mak. Fikir mak, siang ke mak tua dah, ayah. Lepas tu start itu orang pun kata, orang fikir aku kena pergi kat DK. Bagi tahu kata nak duduk, nak suruh diri duduk CCNC. Dia buat macam ke program lah. Program apa? Macam agama. Hak nombor satu agama. Lepas tu dengan orang kampung, dia nak suruh kita buang sikap rasa malu dengan orang kampung. Dia ajar macam mana kita nak minta maaf dengan orang. Sebab lagi kita rasa tak minta maaf, lagi tu kita rasa bersalah. Lepas tu boleh stop. Apalah sekarang ni, umur muda orang lah, sekolah. Apalah umur 25, sia-sia je hidup lah. Bazir. Tengok budak-budak sekarang ni tu. Sebab tu orang kalau kat kampung, budak-budak kat kampung, orang bagi macam tak payah lah buat. Sebab tu orang jaga adik-adik kat kampung. Orang ingat masa mak dengan ayah pergi Mekah. Orang ada 9 adik-beradik. 9 adik-beradik. Mak kata, mak dengar ayah doa, orang seorang. Tak ambil benda lain, dia kata. Nak tengok orang bubuh je. Apalah tahap sebelum dia embus nafas dia, dia boleh tengok orang. Ayah dapat tengok orang sihat. Orang rindu kat ayah. Allah Allah. Allah Allah, Wan. Tapi ayah sempat tengok Wan sihat kan? Syukur. Sempat tengok cucu dia.
nasihat lah sebelum ayah meninggal tu. Tapi kalau ayah sebelum, kalau ayah dah meninggal, orang tak berhenti dah ada lagi. Orang tak tahu. Mungkin dia lagi teruk kot. Memang sebab orang tak boleh nak jaga daripada awak. Kalau boleh, yelah. Sebab tu sekarang ni mak ada, orang jaga mak. Itulah. Ayah pesan ayah, orang ingat sebelum dia meninggal, dia sakit. Ayah sakit. Dia kata, menjaga mak dengan rumah ni. Sebab tu, dia tinggal mak. Itulah. Amatlah ayah. Tapi, ayah puas. Ayah dapat tengok Wan ya. Sihat. Nasib ya, baik Allah panjangkan usia ayah untuk tengok Wan sihat. Nasib baik Wan pun cepat berubah, kan? Cepat sedar. Sebab tu orang tengok anak macam ni lah ayah sayang aku dulu. Mereka ingat anak tu kekuatan diri Wan untuk tu Allah Wan untuk kekuatan diri Wan anak lah. Sekarang Wan buat apa? Dengan AADK bimbing akan sebaya. Ya tu lah. Wan dah bangun, Wan jadi pembimbing rakan sebaya lagi. Anak Wan pun Wan ajak yang sulung. Kalau abang tengok ni dia tanya apa. Ya ini Ustaz Adoh. Biasa bawa dia main program kan. Ni Ustaz Adoh ah. Jahat ke bukan jahat, dia degil. Nah, jadi bila dia jadi pembimbing rakan sebaya ni, itu kerja tetap awak lah. Puas tau. Awak dapat bagi inspirasi. Selalunya berapa jam kalau bercakap dengan rakan sebaya tu? Dia macam orang buat kelompok ke. Kelompok sejam setengah. Daripada umur 19 sampai yang dua sekali 60-58. Okay. Sekarang ni ladang lima orang ada. Tapi hak yang bapak mentua lah. Macam tolong dia tu lah. Tolong dia kat kebung. Ada lima. Sekarang ni kalau macam ambil buah tu, jual lah. Besar? Dia dalam 3 hektar. Dia bermusim ke? Lima ni nak kata. Atau bermusim lah. Dia macam ke, bukan macam buah durian dia tak lah. Dia limau. Ada semua. Limau lakak. Macam limau madu lah. Saya harap cerita awak ni dapat menyedarkan ramai. Kalau adalah anak-anak yang mau baru-barulah nak belajar, terjebak-jebak ataupun yang tak belum terjebak lagi, Wan nak cakap apa? Okay. Pertama sekali Wan kata macam nak happy secara normal, lagi happy daripada kita ambil dadah. Dadah ni sekejap je. Bila habis ting dadah tu, dia serabut balik. Tapi kalau boleh, ingat mak ayah kita. Renung muka mak ayah kita tu. Orang kata renung. Asin dia lahir ke kita. Orang kata nak bersuarkan kita. Ingat lah tu. Jangan fikir rasa kita nak happy kita je. Terima kasih Wan. Sama. Terima kasih kongsi dengan Pak Neil.